Dalam konsert dan graduation yang ke-9. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada wakil daripada Kolej Pendidikan Awal Kanak-kanak, Encik Muhammad Syami Shuim. Terima kasih kerana datang. Tadika Anjung ini merupakan tadika dan taskar angkat kepada Kolej Pendidikan Awal Kanak-kanak. Alhamdulillah kita dapat banyak sangat faedah daripada kerjasama bersama dengan Kolej Pendidikan Awal Kanak-kanak. Program ini dinamakan I Play Together. Kalau kita tengok pada wiki, tahun 2013 menyaksikan banyak sangat kemajuan pada tadika Anjur Bidik. Selain daripada menjadi tadika taskar angkat, kita juga mendapat kunjungan hormat daripada Profesor Lasse Liponen daripada University of Helsinki, Finland. Okay. Kita juga menerima guru-guru praktikal. Sekarang ni guru-guru praktikal di tadika Anjur Bidik telah bertambah daripada Kolej IIC di bawah UIA, KEPA, PTPTL, OC, Universiti Perguruan Sultan Idris juga telah masuk sebagai guru praktikal di tadika Anjur Bidik. Di bawah bantuan prasekolah, tadika Anjur Bidik telah berjaya mendapatkan bantuan kepada ibu bapa yang memohon, dan sekarang kita tengah dalam proses untuk mendapatkan bantuan yuran pengasuhan di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat. Harap-harap ibu bapa yang memohon juga akan menerima bantuan yang dijanjikan oleh kerajaan kita. 2014, Tadika Anjur Bidik akan berkolaborasi dengan KYNET TV. Anak-anak Anjur Bidik akan menjalani penggambaran interactive learning bertajuk Cici dan Caca, di mana kontrak yang pihak KEPAT dan KYNET dapat selama 5 tahun dengan Astro Ceria. Saya dah dapat borak perjanjian antara anak-anak dengan ibu bapa, ibu bapa yang mensetujui anak-anak mereka untuk pergi ke filming interactive ni. Selepas minggu depan saya akan serahkan borang kepada anak-anak yang terpilih, sampai 15 orang lambat untuk mula. So saya tak nak bercakap panjang, kita saksikan sahaja persembahan anak-anak kita. Dah tak sabar dah, artis-artis semua ada dekat belakang. Okay, kita mulakan dengan persembahan yang pertama. MC saya akan umumkan. Sebelum itu, saya dengan sini membuka tirai majlis convocation dan konsert yang ke-9 tadika Anjur Bidik. Terima kasih. Terima kasih diucapkan.